Apa perbedaan antara khunsa dengan mukhannas? Kalau khunsa kalau dia lahir, maaf, beribu maaf, khunsa kalau dia lahir alat dia dua, dia punya dua, satu lelaki, satu perempuan. Mana na'uzubillah, mana tahu takdir qadarullah. Bila tuan punya anak lahir alat dia dua, maka tak boleh kita pastikan dia lelaki atau perempuan. Tunggu dia sampai dewasa, tunggu dia sampai sampai haid, sampai period, sampai mens. Setelah itu baru kita tanya dia baik-baik, kau ni lelaki ke atau perempuan? Kata dia, aku ni lelaki, maka ditutup yang alat perempuan itu. Kalau kata dia, aku ni perempuan, maka dibuang yang lelaki itu. Jangan manakala kita kecil kita tengok dua lalu kita ambil kesimpulan, oh ini nampaknya aku lebih senang anak perempuan lah, anak lelaki aku tak suka, kemudian dibuang. Nanti setelah dewasa kita tanya, kau lelaki ke perempuan? Aku lelaki. Dia dah buang, tak boleh pasang balik. Oleh sebab itu maka mesti tanyakan kepada doktor medikal yang paham tentang masalah ini. Setelah dia 100% yakin bahwa aku lelaki, baru tutup yang perempuan. Kalau dia katakan aku perempuan, baru buang yang lelaki. Itu kalau namanya khunsa. Dalam fiqh dibahas ini, ada namanya khunsa wadih yang jelas, ada namanya khunsa muskil yang problem. Sedangkan mukhannas dia lahir sebagai lelaki, cuma satu, maaf, dia cuma ada zakar, lelaki. Tapi kemudian selepas dia remaja, dewasa, dia macam perempuan. Ini namanya mukhannas. Mukhannas ini sampai mati tetap lelaki. Kerana kaedahnya, man lahu zakarun fahuwa muzakkarun. Siapa yang punya zakar, maka dia lelaki, walaupun dia melambai berjalan. Zaman Nabi ini sudah ada. Yang mukhannas ini sudah ada zaman Nabi. Maka dibawalah seseorang menghadap Nabi. Mukhannas itu dia seperti perempuan. Zaman Nabi yang guna inai di tangan, di tapak tangan itu perempuan. Tiba-tiba ada seorang lelaki guna inai. Nabi tanya, ma balu hadzal rajul, kenapa dia ni pakai inai? Kata sahabat, dia ni mukhannas ya Rasulullah. Pergi bawa dia ke Naqi. Ada satu tempat khas, tempat sunyi, namanya Naqi. Naqi ini khas untuk tempat mukhannas. Dia tak boleh bercampur berkawan dengan orang banyak, sebab ini boleh menularkan kepada yang lain. Berapa banyak orang lama-lama berkawan, sebelum berkawan dengan mukhannas ni dia tegar, lelaki, kemari. Tapi bila kawan, kemari. Oleh sebab itu ini boleh menularkan penyakit. Dia ini penyakit. Ini orang sakit mesti disehatkan, mesti dibawa polis dengan tentera situ, mengajarkan dia karate ke silat ke. Walaupun awal-awal tu dia nampak macam perempuan, tapi kita ada ni. Ibunya pula mesti semasa hamil itu berdoa, Rabbi habli minas salihin, minta selamat, a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa ammati wa min kulli ainil lamah. Ini mukhannas ni mesti disembuhkan. Tapi kalau dia sampai pada takat, maaf, sudah melakukan hubungan seksual, maka dalam Islam jelas, man ra'aitumuhu ya'malu amala qaumi Lut, siapa yang kamu tengok melakukan perbuatan umat Nabi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul, maka mereka mesti dihukum mati. Begitulah Islam mengajarkan supaya kita menyehatkan mereka yang sakit. Orang sakit ini mesti disehatkan, bukan orang sakit dibiarkan. Ini kebentuk perbuatan mungkar. Ja'alna 'aliyaha safilha, kami jadikan bagian atas jatuh ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna 'alaihim ijaratan min sinjilin mandud, kami hujani mereka dengan batu-batu yang dipanaskan dari api neraka. Bercerita hukuman tentang musibah umat Nabi Lut. Sekarang mereka bangkit membuat perlawanan bernama LGBT. Nauzubillah. Bagaimana tata cara golongan ini menunaikan ibadah umrah atau haji? Khunsa, kalau dia lelaki, maka dia haji hukum lelaki. Kalau dia kata saya perempuan, maka dia ikut hukum haji umrah perempuan. Mukhannas seumur hidup tetap lelaki. Mukhannas tak ada lelaki, tak ada perempuan. Mukhannas yang lahir sebagai lelaki sampai mati dia tetap lelaki. Kalau dia sudah sempat operation, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Balik ke jalan yang benar, luruskan niat, baikkan diri. Kalau dia taubat dengan baik, taubatnya diterima Allah. Kerana Allah berfirman, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi, Allah hanya tak menerima dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Mukhannas sampai mati tetap lelaki.
Berapakah jarak? Ustaz, ini ada seseorang saya tak dapat pastikan apakah dia khunsa atau mukhannas. Cek, bawa ke dokter medikal, tengok dia khunsa atau mukhannas. Jangan suruh saya jawab ya. Berapa jarak yang boleh qasar salat? 89 km. Kalau susah nak ingat 89, ingat 90. Bulatkan jadi 90. Di mana kami boleh tengok ini? Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Syekh Wahbah Zuhaili. Islamic Jurisprudence and Evidence. Sudah diterjemahkan ke bahasa Melayu. Yang pertama menterjemahkan Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Malaysia. Sudah terjemahkan. Tengok. Adakah ukuran 48 batu Hashimiyah sama dengan ukuran batu sekarang? Saya tak tahu. Saya hanya tahu kilometer saja. 89 kilometer. Adakah sah sekiranya seorang anak ingin menunaikan umrah atau haji bagi pihak ibu atau bapanya, sedangkan dia sendiri belum pernah menunaikan ibadah haji? Labbaik Allahumma syukrumah, labbaik Allahumma syukrumah. Kata Nabi, engkau hajikan siapa? Aku hajikan Syubrumah ya Rasulullah. Syubrumah itu siapa? Akhi, saudaraku. Engkau dah haji atau belum? Belum. Kata Nabi, hajikan dulu dirimu, baru hajikan Syubrumah. Inilah dalil tak boleh menghajikan orang kalau belum haji. Tapi sebetulnya di balik cerita ini, selain mengandung masalah fiqh, tapi ada juga masalah akhlak. Apa akhlaknya? Orang dulu lebih sayang saudaranya daripada dirinya sendiri. Aku hajikan Syubrumah. Syubrumah siapa? Saudaraku. Orang dulu dia hajikan saudaranya walaupun dia belum haji. Orang sekarang dia pergi 10 kali saudara dia tak mau tahu. Tengok dalam satu hadis ada mengandung banyak makna. Harta wakaf umat Islam boleh digunakan oleh orang tak Islam? Tak boleh. Sebab harta wakaf yang boleh sedekah sunat. Adapun wakaf maka dia ada 4. Yang pertama waqif, orang yang berwakaf. Yang kedua mauquf alaih, orang yang menerima wakaf, nazir namanya. Yang ketiga mauquf bih, benda yang diwakafkan. Yang keempat ada ijab dan qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk sekolah agama Islam tunai. Tiba-tiba dia buat untuk yang lain, maka nazir berdosa sebab sudah keluar dari akad. Ini namanya wakaf. Kalau tidak ada ini, maka terhitung sebagai sedekah saja. Apa hukum wanita memakai seluar jeans? Wala tabarrujna la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kamu bersolek-solek jahiliyah. Bukan masalah kainnya, ini mesti diluruskan. Ada kain, nama kain ini jeans. Tapi kain ini dia buat baju panjang, dia buat hijab, dia buat baju panjang, baju kurung, maka tak masalah. Tapi yang dia maksudkan jeans di sini adalah sempit. Sedangkan dalam Islam tidak dibolehkan nampak bentuk aurat. Ya ayuhan nabi, wahai Muhammad, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan. Bagaimana dulu perempuan ketika turun ayat ini, yang nampak hanya biji matanya saja, bahkan yang nampak itu hanya sebelah, dia tutup mata sebelah. Keluar mereka dari masjid, kata Aisyah, yasturna, mereka tutup badan mereka, bimurutihinna, dengan kain panjang, sehingga orang tak kenal, tak nampak. Oleh sebab itu maka menutup aurat. Alhamdulillah di negeri Melayu, di Malaysia khasnya lagi di Pahang, perempuan-perempuan menutup aurat. Kita ajarkan anak-anak kita menutup aurat, kainnya mestilah lapang dan tidak sempit, tidak pula nampak transparan. Maka insya Allah akan selamat daripada fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Adakah sah solat seseorang jika sekiranya kucing bermain-main di kaki dia? Kucing termasuk binatang yang disebut dengan tawafun. Tawafun diambil dari kata tawaf. Tawaf artinya lalu lalang. Orang yang tawaf berkeliling. Binatang ini disebut tawafin, binatang yang lalu lalang. Ada air minum dijilat oleh kucing, maka boleh diminum airnya. Dia tidak najis. Makanya di dalam Islam binatang ini. Tapi ketika dia kucing ini sakit perut pula. Kucing mestinya makan nasi, dia makan durian, sakit perut, ada najis. Kemudian kita sedang sembahyang, najis yang di badan itu mengena dan kita tahu pasti, maka batal. Sebab apa? Sebab najisnya. Adapun dia lalu, adapun dia ini, maka
kalau dia suci, dia bersih, jangankan bulunya itu, sedangkan air liurnya pun masuk ke dalam tempat air minum, tidak merosakkan air minum. Beza dengan anjing. Idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, kalau ada anjing menjulurkan lidahnya ke tempat air minum kamu, fa ahriquha, maka kamu buang semua airnya, lalu kemudian bekas itu disama dengan 7 kali air tanah yang baki dengan air yang suci. Nah, begitulah Allah mengajarkan kita mana yang boleh, mana yang tak boleh, mana yang najis, mana yang tidak. Adakah orang kecacatan akal boleh mewarisi harta? Adakah bahagian pewarisannya sama dengan orang yang normal? Ya. Lidzakari mithlu 'adhil unthayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan. Tidak disebutkan di situ. Lidzakaril aqili, tak ada ikatan baik dalam Quran maupun dalam hadis Nabi. Bagi anak yang berakal saja yang dapat, yang tak berakal tak dapat. Tak ada. Anak berakal, yang tak berakal tetap dapat. Tapi yang tak berakal ini mesti dipegang oleh wali. Yang mentasarrufkan hartanya adalah wali. Fasultanu waliyun man la waliya laha. Perempuan yang tak ada wali, maka sultan menjadi walinya. Orang yang berakal menjadi walinya. Maka kalau ada anak yang kurang akal, belum akil balik, maka mesti ada wasi namanya. Wasi yang memegang wasiat. Nanti bila dia ada akil balik, dibagi. Adapun yang kekurangan akal, maka sampai hari akhir dia diaturkan. Kalau tidak, dia akan ditipu oleh orang yang berakal. Ini begitulah Islam mengajarkan kita. Adakah roh orang yang sudah mati boleh mengganggu dan memudaratkan orang yang masih hidup? Bila nanti Abdul Somad sudah balik ke Riau, tiba-tiba dapat berita Abdul Somad meninggal dunia. Selepas itu ada orang Pahang yang kerasukan masuk ke dalam mall, ada kemasukan. Selepas itu ditanya, "Hai, kamu siapa?" "Aku Abdul Somad." "Kalau memang betul engkau Abdul Somad, cuba bagi tazkirah 5 minit. Assalamualaikum." Itu bukan Abdul Somad, sebab roh tak masuk ke dalam badan. Itu adalah jin qarin. Manusia ini manakala dia lahir, ada jin qarin dia ikut. Akhirti, kata Nabi kepada Aisyah, engkau cemburu hai Aisyah, engkau digoda oleh syaitan, oleh jin qarin. Ama kulli insan, kata Aisyah, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya? Ya. Coba tengok Aisyah, engkau cemburu, terlampau cemburu sebab engkau diganggu jin qarin wahai Aisyah. Apakah bersama setiap manusia ini ada qarinnya? Kata Aisyah. Ya, kata Nabi. Awa'akul insan, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya wahai Rasulullah? Kata Nabi, ya. Engkau juga begitu, sebab engkau manusia. Kalau setiap manusia ada jin qarinnya, kalau begitu engkau. Kata Nabi, betul, bersamaku ada jin qarin. Aslama, innallaha a'anani. Bersama aku ada jin Islam, tapi jin yang bersama aku itu sudah masuk Islam. Dia bersama aku, Allah tolong aku. Hadis riwayat Muslim. Tapi bila manakala saya sampaikan hadis ini, jamaah bertanya pula, Ustaz Somad, macam mana nak mengislamkan jin qarin kita? Kita je dah Islam, alhamdulillah, kita pula nak mengislamkan dia. Oleh sebab itu maka tidak ada roh boleh masuk ke dalam. Kalaupun ada, dulu Syekh Muhammad Abduh masa dia di Europe, rupanya masa Syekh Muhammad Abduh itu ada tradisi di Europe memanggil roh. Siapa roh? Jadi Syekh Muhammad Abduh pun dipanggillah ke majlis itu. Abduh, kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, cuba panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia. Aku nak tanya dia sebenarnya mati macam mana. Kata mereka, roh lain boleh, roh VVIP ni tak boleh. Jadi yang mengatakan roh boleh dipanggil karena roh bukan kuasa manusia. Yas'alunaka 'anir ruh, mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir ruh min amri rabbi, katakanlah roh urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah kuasa meletakkan roh di Illiyin, Allah kuasa meletakkan roh di Sijjin, Allah kuasa meletakkan roh masuk ke dalam jasad untuk merasakan azab atau merasakan nikmat. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang paling lengkap tentang roh adalah kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang satu lagi kitab At-Tazkirah, ditulis oleh Imam Al-Qurtubi, yang menulis tafsir Al-Qurtubi. Baca kitab ini, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Adakah boleh solat duha berjamaah? Buka kitab Majmu' Syarah Muhadzab.
idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Salat sunat ada yang dilaksanakan secara berjamaah, Idul Fitri, Idul Adha, istisqa minta hujan, salat khusuf berjamaah. Tapi ada salat sunat yang dilaksanakan Nabi bersendirian, salat duha. Tapi yang dilaksanakan bersendirian ini, idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Kalau dibuat berjamaah ahyanan, sekali-sekali boleh. Kalau dibuat tiap hari tak boleh. Dibuat sekali-sekali. Penuntut ilmu diajak untuk mengajarkan, pensyarah mengajak pelajar-pelajar untuk melaksanakan solat duha berjamaah. Penuntut-penuntut, esok kita solat duha berjamaah, saya nak ajarkan bagaimana solat duha yang baik. Ahyanan jaza. Kau ni lelaki ke atau perempuan? Kata dia, aku ni lelaki, maka ditutup yang alat perempuan itu. Kalau kata dia, aku ni perempuan, maka dibuang yang lelaki itu. Jangan manakala kita kecil kita tengok dua lalu kita ambil kesimpulan